Ah. Ah. Apa? Oh. Bila je. Angin kuat gila siap. Angin kuat gila. Dah masuk area KL confirm start jam ya. Ah. Ah. Apa? Oh. Macam punya laju gimana? Ya kau tahu depan ni jam tau. So kalau orang di kiri kanan pun itulah aku nak cakap kau orang ni. Memang wujud dekat dalam dunia ni pemandu kereta yang benci gila dengan menggunakan motosikal ni. Aku tak faham apa masalah. Aku bawa motor je pun. Aku bawa apa? Aku ingat dia masuk kiri tadi dah cukup orang kata tu kecelakaan lah. Sekali dia boleh bantai kanan balik. I'm out of words. Seriously. Taklah nak cakap macam mana. Double dia nak filter. Double tak bagi signal. Faham tak? 2 kali tau. Kiri tak bagi, kanan tak bagi. Langsung tak beware of his surrounding. Tu dia. Aku dah bebel lah. Aduh. Memang niat dia nak impact lah tu. Memang dia macam ni. Memang dia menyampah tengok motor. Sorry kan aku bebel lah. Aduh. Ini bukan federal ada laluan motor. Macam Duke ni bukan highway yang ada laluan motor. So memang kita kena jalan kat sini juga. Saya boleh lah aku on camera ni. Kalau tak siapa tahu lah. Mesti ingat motor salah. Tak ada motor salah. Semua nak double standard macam
Okay geng, aku dah sampai dah. Sorry cuma kau tengah bertarung dengan nyawa atas jalan. What do you expect? Confirm siapa bangka bengang tu lah. Memang emosi dan tu memang tak boleh control. Hopefully dapat tenangkan sikit fikiran aku kat sini. Stress. Hey guys, thank you for watching. Salam Jumaat. Assalamualaikum. Ciao.